Selamat datang di channel Pramuka Modern. Selamat menonton. Tangan hadap kiri. Seluruhnya siap gerak. Hadap kanan. Gerak. Coba pakai hitungan yang kompak. 1, 2, 3. Hadap kanan. Gerak. 1, 2, 3. Hadap kanan. Gerak. 1, 2, 3. Ayo, hadap kanan. Hadap kanan. Gerak. 1, 2, 3. Hadap kiri. Gerak. 1, 2, 3. Hadap kiri. Gerak. 1, 2, 3. Hadap kiri. Gerak. 1, 2, 3. Hadap kiri, gerak. 1, 2, 3. Oke, berikutnya. Sekarang balik kanan, balik kiri. Kalau salah semuanya kena hukuman. Iya. Jiwa korsa, kebersamaan. Oke. Siap ya? Siap. Siap, gerak. Balik kanan. Gerak. 1, 2, 3, 4. Balik kanan. Gerak. 1, 2, 3, 4. Balik kiri. Gerak. Oke. Ternyata ada yang balik kiri. Agar semuanya kena sanksi dari saya. Oke, ini kita di sini apa? Kabar sama. Ya, salah satu salah semua. Ketahanan fisik. Oke, silakan semuanya baik laki-laki atau perempuan setor jam. Bukan setor jam. Masih ke materi lagi. Siap gerak konsentrasi. Bagi yang tidak konsentrasi makan terasi. Jangan ketawa. Siap, gerak. Balik kanan. Gerak. 1, 2, 3. Hadap kanan. Gerak. 1, 2, 3. Balik kiri. Gerak. Hadap kiri. Gerak. 1, 2, 3. Hadap kanan. Gerak. 1, 2, 3. Hadap kiri. Gerak. 1, 2, 3. Hadap kiri. Gerak. 1, 2, 3. Balik kanan. Gerak. 1, 2, 3. Balik kiri. Gerak. Oke. Siap. Gerak. Hadap serong kanan. Gerak. 1, 2, 3. Serong. Hadap serong kanan. Gerak. 1, 2, 3. Oke. Kalau serong, hadap serong kanan, gerak. 1, 2, 3, serong. Hadap serong kanan, gerak. 1, 2, 3, serong. Lurus. Paham? Paham. Nah. Siap, gerak. Hadap serong kanan, gerak. 1, 2, 3. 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 Hadap serong kiri, gerak. 1, 2, 3. Hadap serong kiri, gerak. 1, 2, 3. Hadap serong kiri, gerak. 1, 2, 3. Balik kanan, gerak. 1, 2, 3. Oke, yo, kemana, yo, kemana? Lurus. Serong, jelas ya? Jelas. Hadap serong kanan, gerak. 1, 2, 3. Hadap serong kiri, gerak. 1, 2, 3. Istirahat di tempat, gerak. Siap, gerak. Konsentrasi. Parade, istirahat di tempat, gerak. Siap, gerak. Kepada kakak pembina, hormat.
Serong. Ayo, kalau serong-serong. Hadap kiri. Maaf, hadap serong kiri. Gerak. 1 2 3. Oke. Lurus, Mas Bro. Kan sudah